Jadi negeri pertama melaksanakan One Malaysia Customer Service of Civil Servant One Serv dalam usaha membudayakan perkhidmatan pelanggan. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Seri Zainal Rahim Seman berkata untuk fasa pertama ia dilaksanakan di UTC Perak dan Majlis Bandaraya Ipoh MBI. Tiga agensi terlibat iaitu Jabatan Immigration, Jabatan Pendaftaran Negara dan Jabatan Pengangkutan Jalan. One Serv merupakan penambahbaikan konsep satu kaunter satu perkhidmatan sebelum ini kepada satu kaunter pelbagai perkhidmatan. Untuk fasa kedua, One Serv akan dilaksanakan di Perlis dan Negeri Sembilan.